Tan Sri Syed Mukhtar Al-Bukhari, kesusahan dan kemiskinan tidak membuat beliau putus asa dan menyerah dengan keadaan. Beliau lahir di Kedah, keluarganya berasal dari Yemen, putus sekolah semasa sekolah menengah. Dan waktu kecil, rumah beliau terletak di kampung hutan Kriang tidak mempunyai katil, meja dan kursi. Pernah membantu ibu beliau menanam sayur-sayuran dan menjualnya di pasar. Beliau pemilik daripada Gardenia Bakery Sdn Bhd. Dikutip dari Forbes, beliau nombor ke-15 dari 50 orang terkaya di Malaysia. Mencecah sebanyak $1.4 bilion. Kekayaan beliau datang banyak dari company in construction dan engineering seperti DIRB Highcom dan MMC Corporation. Apa yang kita boleh belajar daripada beliau? Tak penting daripada mana asal kita, keadaan kita dan keluarga kita sebelumnya. Apa yang membezakan kita dengan orang lain adalah misi. Bila kita ada misi, semua jadi mustahil.